Tandaslah pula. Tapi saya tak boleh turun ke bawah. Pergi ke tamanlah. Tak boleh buka. Hei, ini saya lah Nobita. Susah betul nak buka benda ni. Perlahan, perlahan. Sila sebutkan kata laluan. Kata laluan, ya. Kakakku kata kakiku kekok. Bukan. Kakiku kakak kakiku kaku. Bukan. Kiriku kakan. Kakiku kakak kakiku kaku. Bukan. Kiriku kaku kaku ku kaku. Kekatu kariku katak puruh. Alamak. Tinggal 15 saat. Apa? Kariku kekatu. Tunggu. Nanti sekejap. Tinggal 10 saat. Kariku kekatu. Alamak, tinggal 15 saat. Apa? Kariku kekatu. Tunggu. Nanti sekejap. Tinggal 10 saat. Kakakku kari kakakku kaku. Tinggal 5 saat. 3, 2, 1. Siapa suruh awak tukar kata laluan tu sendiri? Memalukan betul.